Jumpa lagi dengan aku dekat Pengkalan Teluk Bayu setelah sekian lama. Aduh, rindu ya amat nak buat dekat hangpa. Hari ni aku turun dengan geng Southern Cable FC. Sifu Pak Jun. Ni yang kami punya tekong darat. Si Pak Jun dia tengah duk setting koyan, koyan ajik lah. Nak cari boron. Yang ni ada Ismail eh. Abang Ismail, yang ni kita punya master lah. Master apa? Dubai PP. Dubai PP. Jangan panggil master ke tak letak sana. Okey, ni kami punya ahli-ahli komplot. Abang Halih tau. Aku nak panggil Sifu Halih. Kecil. Sifu kecil. Buat-buat tu abang Sifu. Bawa kiri sekejap. Bawa kita kalut. Okey, cantik. Okey, jom. Kita tunggu tekong mai. Saya kita boleh bergerak. Aku ni tak tangan yang amat nak abang pergi kampung. Lama sangat tak turun. Okey, jom. Tapi ambil air tu. Kita dah sampai dah ke kamu. Kembali boleh perempuan boleh. Ok, track boleh tu tak patah perempuan. Tapak sendiri lah tapak. Mot. Jauh lah. Pasang plate eh ni. Cool house. Karangan bunga. Eh tak apa, dia tahan kesok. Dengan borek eh. Boleh depan. Buah Hawaii, buah Hawaii. Renew listed. Bang, kali tengok sini bang. Ah, senyum. Wah, boleh listed. Listed Hawaii. Ni kau gulai ni. Gulai. Kau buah gulai. Pandang naik. Hari ni kalau boleh naik ni makan gulai tenggiri kita hari ni. Insya-Allah naik. Insya-Allah naik. Ha, tadi awak tadi dia musik eh tadi. Bagi tanda semangat yang tu. Bulu ah. Bulu. Dah nampak dah. Dah. Nampak dah. Yes. Alhamdulillah. Oh. Buah Hawaii. Oh, sejuk. Dah. Hello. Betok. Pula mau apa tengok tu bodoh. Oh, hati hitam oi. Oh, Pak Jun.
Teko mu tak boleh tahan ni bu. Leduk boleh anak kita. Giti, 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 tu. Jangan masuk tu, jangan masuk tu. Jangan masuk tu. Jangan masuk tu. Jangan, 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 jangan masuk tu. Cik, cik, cik. Eh, pinggir ikut. Kekuk masuk tu, tapi dia tekan pinggir tu. Ah, tinggir, tinggir, tinggir. Tinggir. Tak nampak kancing gigi. Okey. Sotong getah aku banyak ah. Alhamdulillah. Kau buat tadi. Ini lesen. Ha okey. Bari pinjam lepas hak bari tu. Okey, mana ada pinjam tempat? Tempat tu siapa ambil duk? Gila-gila. Ha. Lama dah tak rasa tarik ikan tenggiri. Ketak ni. Okey geng, aku boleh naik dah tekok tenggiri. Setelah sekian lama tak turun tu eh. Okey okey, jom kita sambung lagi. Geram tengok. Hai, dia bagi tanda elok ni pagi-pagi. Baik, bumpang besar ya, baik. Ini kena bumpang besar lah. Ha? Pujuk, pujuk, pujuk. Orang, orang. Talang. Talang lah. Dia lepas dalam sikit baru dia ambil tu. Tadi awal je aku ambil kat atas. Tengah siap. Aku duduk risau GT tarik masuk tu. Saya aku kena lah. Mesin ni tak salah. Kunci pun pergi kot. Tak apa. Wah, kelentang apa tu. Keluar. Oh, motak pula. Motak pula. Eh, motak apa. Lepas dia, dia eh. Abang, motak. Tak boleh tahan, motak. Tangan mo, patut tangan mana? Patut dok rasa ketak mo tadi. Macam nak tolong weh tangan. Tolong melengkung. Apa nak kata sat nak tengok nampak ikan. Nampak ni. Tak ya. Nampak orang. Tu nak kata tu. Berkemera. Aku kaju, aku kaju. Kamera main kaju yang takut. Ada senyum. Pagi-pagi doa ni. Ah ni untuk doktor ni. Oh, cover untuk doktor ni. Senyum. Dia talah fitih kau. Masuk tu ah. Motak boleh tahan, motak. Tak boleh tahan. Tinggal dulu. Baik elok lagi. Saya elok lagi. Gagal ni semua ni. Dia pun boleh balik sekolah kok, singgah kok ni. Pai pula. Ha tu, dia main kot ni. Jangan ambil kot tu. Jangan ambil kot tu. Alhamdulillah. Jom. Okay, geng. Nombor 3, oi. Nombor 3. Pagi-pagi betul. Alhamdulillah. Agak-agak dia berterusan lah.
Sampai ke petang lah. Apa itu mana dia punya ni? Nampak? Cekong pakai buat buka kail ni. Mulut pi tu eh, bang. Oh, mak. Dia masuk dalam mulut tu eh. Temenung kau laju. Mana? Gu dia main balas tadi. Haru sayang kasang tadi. Kali ni kena kapit bagi bulu tak lari. Menu ha laju. Ha bulu. Demo laju. Hei, jangan kita tu baik. Oh, tu, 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 tu. Papa Jun. Eh, kan dia? Kan dia? Tambang dia tengkuk ni. Dia tengkuk tali. Aduh. Eh, tuak Jun. Aku tadi kasar lah. Kunci drag ketat tu. Tekan. Oh, ini safe gunung lah. Ha? Dia akan gunung. Balas lah. Nampak? Ah, nampak dah. Nampak dah. Matat, umai akan jual, Matat. Ini saya lah, eh. Ini. Dah. Amin. Tu dia! Buka kat perut lah. Hah? Biar teh. Dia makan perut. Makan kat perut. Jangan. Ah, jangan takut. Tak pulang lah. Tak pulang lah. Jangan takut, Jun. Kau ni. Umai kau ni. Tadi tu, sangkut tadi. Sangkut ni tali emok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nombor apa? Nombor 4. 5 lah. 5. 4. Tali emok. Balas dah. Balas dah tadi. Sangkut. Aduh, tak apa sotong. Sotong aku tadi kasar. Oh, cukai. Aduh. Dah lekat eloklah gu mai katam tu. Aku totong, aku nak kena kepik lagi. Belasah. Ke mana dah siap dah. Buah tu. Pekiang. Okay, geng. Aku punya setup sotong aku macam ni. Ladung aku macam ni. Dia macam peluru dah genting belakang. Lepas tu di belakang dia ada lubang macam ni. Lubang besar sikit. Kira dia main cili boleh masuk dalam. Kali ni kita kepik kungkong lah. Jangan bagi dia berlari. Tak mau jadi macam tadi ya. Haa. Lekat elok lah. Gua dia main katam. Katam juga. Aduh. Tak apa, katam tak apa. Janji dia mau makan. Okay, kita bawa player pergi siap-siap belakang. Dah setting kita kapit. Ambil lah. Nak katam sangat. Jadi cikgu tu dia dekat sama. Dia tinggal sukung. Janji mau lah bini. Sampai bini gelap lah. Okey. Bubuh masuk terus. Waktu untuk beraksi. Okay, slow. Bajun. Borong Jun. Allah mak nak ke borong ke? Okey aku. Baik, baik. Kau baik. Jangan bunuh diri. Tak balik tinggal kepala. Potong. Aku ni nak setting tak mau bagi boleh potong. Okey. Jolok masuk. Dia punya cili masuk dalam lubang. Saya lubang aku dua step, satu depan kecil, belakang besar. Jadilah ni, bila dah masuk cili dulu. Terkapit sama dia. Amboi ha, nak katam sangat. Kapit sama dia. Pelayar acak ayam. Patah pelayar. Haram tadi aku. Okey, tak gelap ah. Tak gelap dah. Tak gelap dah. Kau dia nak katam pun nak buat jalan kan. Rezeki dia. Cukai pendapatan. Eh, hey, depa menyentau sini tinggi dah. Oh, dia lagi banyak ah mari. Eh. Silang apa baik. Dia makan berat belah ni. Amuk tak layan tu.
Kita berapa ekor? 4 ekor lah. Aku lempar sebiji. Hang sebiji kan? Betul lah lah. Bunglo tu. Macam kenal ya, mana tu, geng mana tu. Selamat hari jadi Cikgu Haji Am. Hambuk, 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 hambuk. Sat, sat. Buat keluar dia siap tu. Dia bagi dia tekan tu. Pelan, pelan. Wap, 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 wap. Cerit. Allah. Allah. Potong lagi, cukai lagi. Katam berkali-kali. Bismillahirrahmanirrahim. Hey. Oh, oh. Oh, oh, ambok pula. Kena ambok ah. Bulu. Bulu, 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 bulu. Bulu makan, setong getah makan, temenung karau laju makan. Cik pilih lah nak main apa? Janji mau ah? Janji mau. Janji mau. Senyum, senyum, senyum. Senyum. Han try ambil rokok han tu tok dekat tali tengok. Ikan cepat naik daripada tau. Try tu. Mai dah, mai dah, mai dah. Mai dah. Kancung, kancung. Eh. Guys, siapa-siapa ambil telur kancung pula, weh. Ada ikut, ada ikut, ada ikut, ada ikut. Ada. Motat, baling keluar apa, Motat. Jangan tunggu. Pak jom balik jenau. Ha? Naik eh. Tengok je, tengok kena tengok. Ada, Jun. Ha, ha ni dah tahu dah ada tinggi ni. Lah kita pergi tengok jenah ah, Tat. Jenah Pak Jun. Padi sonap. Jenah ah, Boron. Tak tahu. Ni kiram gulai ah. Gulai. Baji, tunggu lagi. Okey, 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 tak lah sikit. Jenah. Jenah, tuan mai sini, tuan mai sini. Alamak. Ish, ikan apa tu ni? Lama aku tak tengok. Pasal apa kalau ada lain macam ah. Oi, ni tali benang tu. Kecun. Mana? Angkut dah. Angkut. Bau rekor ni baru lepas. Okey, ni geruk Abang Haji Am kita. Jenah apa? Depa naik dengan pisang. Jenah. Depa baru sampai. Tak lagi depa gasak pula tadi. Okey, jom. Jenah tangkap. Ha? Buat apa? Potong lah. Ketam lah. Saya sebiji lah potong. Ha, balas. Allah lekas. Sayang, sayang. Sebet, bulu duduk elok lagi. Ambok tu dia ambil. Kek tak ada apa? Ha? Kek tak ada apa? Dia cerita dia potong tu lah. Potong pangkir. Weh, menyawa kot mulut weh. Menyawa kot mulut ni. Oh, hidung kembang. Hidung kembang. Kepih, kembang, kepih ni. Ah, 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 muatak pula. Makan seluruh. Muatak ambil pas menu lah. Bulu, bulu, bulu makan slow. Motat pula. Oh, motat awak tak nampak senyum motat. Oh. Dah bos, dah bos. Ha. Tak, tak, tak. Baru bayar lagu tu. Okey, okey, okey. Motat hujung tak? Hujung, hujung. Okey, duduk hujung ni. Mai duduk hujung ni. Aku tak payah tahu lama ni, aku nak kocok tadi orang lain strike kacau. Ha? Motat tengah duduk selur damage ni. Fuh, Red Hunter beraksi. Real apa? Buzin lah. Busna. Abu. Abu tak lekat. Ha, seorang lagi. Seorang lagi triple strike. Aduh, ambil lagi. Potong. Ha, potong. Kena kapit, kena kapit. Tak kapit memang potong. Ha, ha mana? Abang takut ambuk ah. Hak ada ikan ah. Tak aku kawal sikit ambuk. Abang sampai lah. Hak ni sampai, ni sampai lah. Tangkap ambuk ah. Oh, selok, selok. Sampai dah, sampai dah. Hak ni naik dulu. Okey. Triple strike, dua boleh naik, satu tak boleh naik. Satu lekang. Kena katam. Yes.
Alhamdulillah, Moktad renew lesen. Eng, aku ni menyawa kok mulut ni. Kalang kabut. Makan ramah pagi-pagi gila dah makan ramah dah. Aku naik dah tekok, hak nombor 2 tadi kena katam. So lah ni aku tukar pakai kepala merah tengok. Aku kapit pungkok. Bagi lekat, tak mau bagi dia keluar. Dia punya sotong. Kita try cari nombor 2 pula ni. Mai. Mai cik geri mai. Depa semua kontrak tender depan ah. Boron, boron. Hai. Masa mana dia ambil? Hare sading tu. Kampik pungkok ni mesti masa jatuh ambil. Ni mesti masa lepas ambil. Tak ada masa. Confirm masa lepas. Cukai lagi geng, cukai lagi. Semua dah ada lesen ah, Pak Ed tu. Pak Ed jangan gelak ah, Pak Ed. Dia baru boleh aku takut ah, aku tak kau dah. Ini jadi view. Tak dia ni. Tadi ni ada barang untuk konti. Oi, kena order bentel banyak ni. Aku nak ambil tu beli. Oh, jenahak lagi. Jenahak kah borang Pak Jun? Jenahak ni jenahak ah. Pak Jun pam Pak Jun. Tunggu sekok. Pam Pak Jun, pam Pak Jun. Ya ni kalau nak buat gulai renyah sikit. Hijau. Gulai dah renyah sikit nak kena bersiam borang sisi. Lembut. Jing. Pak Jun senyumlah sikit Pak Jun. Jeng. Tak nampak apa eh. Tak nampak apa lagi. Anak ikan ketang nampak banyak. Anak ikan ketang nampak banyak. Ah, dia main kat bawah but patut tak nampak pun. Jenahak lagi. Angkat elok. Fuh, Pak Jun, talang main Pak Jun. Tengok ni. Baji. Bola koyak nama Pak Ji. Menuh sekok. Kakak mai tolong kencur kat tekong kan? Depa buat sabotaj kita tu. Oh, depa nak sabotaj tekong buat dah. Tu dia. Mari. Yang makan sotong hijau ni. Makan sotong sayong. Pala. Dah tekam masuk babuk dah. Ah, boleh. Selok. Yenar deh. Yes. Alhamdulillah. Okey, hangpa tak boleh kata apa lah kat tekong. Dia dah dapat lesen. Mana boleh tak kenai tuan. Tuan tanah tak kenai. Oh, kalau tuan tanah tak kenai payah. Pergi makan dah hari. Cari nombor 2. Dua kali ya cukai. Sotong kau lempak. Dua ekor lah. Sotong putih. Pasang tengah. Sotong kepala merah pasang telinga. Ha, ni kita buat kepala merah pasang telinga kali. Tak eh, lepas bagi cekang tadi tak apa. Tadi aku lepas kenduk kan. Tenggiri sekolah. Aku tadi confident sangat-sangat. Dia ambil masa tengah duduk lepas. Tapi tak berasa. Kayu tak nak apa. Okay. Main nombor 2 mai. Pergi beli naik ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Sotong gila. Alah. Mesin memang tak tahan lama lah main jago. Dua kali. Kira buat sampai masalah ni kira aku rasa seronok lah. Rasa seronok dah lama tak main. Lama tak main dia sambut meriah. Oh, yang pergi ke belakang tu. Wes. Belakang mana? Depan. Weh, Pak Jun pula. Udah Pak Jun. Jenak makan temenung sekok Pak Jun. Pak Jun pula.
Pak Jun pula. Jeng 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 jeng. Waktat. Oh. Pak Jun depan belakang dia sapu. Oh. Tenggiri dia sapu, jenak dia sapu. Eh. Johi ya. Jerom cek. Jeng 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 jeng. Tak nampak apa lagi. Tak nampak apa lagi. Tujuh orang nak ketang apa tengok tu belum. Aku cita-cita nak selam dah ni. Dia sampai dah. Sampai dah. Sampai dah. Dia sampai dah. Mau jaga dia kabul. Koyang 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 koyang. Koyang koyang. Jangan pergi bintai koyang sudah. Eh kasak kasak. Kasak. Pergi belakang sikit tak bawa je. Takut dia pergi mesin koyang. Alhamdulillah. Yes. Alhamdulillah. Ruk. Bagi hangpa tengok ekok, bagi hangpa tengok ekok. Okey. Dia nak melawak dengan hang tu. Tak. Dia rindulah tu. Ah, hang tak main lama tu. Dia kata abang hak goncang but hari tu mana tak main lama. Haji Sen kata but dia rosak. Patah habis. Rosak tu but tu. Tengok tengok kaki duk goncang, duk belaga tiang. Tiang besi. Ketak lutut. Okay, first time naik tenggiri. Seminggu dia gelak tak habis. Dia teringat dia gelak. Bunyi kek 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 kek. Oi, oi. Okey. Tadi awal dia buat tengok kita. Kita. Ha, ha. Ha, ada. Tak ada ke? Ada. Cepat. Ada. Ada. Dia makan berat belah tu. Oh dia makan soto bulu jauh. Oh lomok dia lintang tu. Pergi depan. Keluar dah. Wih. Sangkut dengan aku. Ada. Lepas. Selamat. Cantik. Cantik kecik. Cantik. Sotong hijau. Cik. Tiga rasa. Hijau dengan duk kembang, cik. Oh, letih pak ikut dah, hei. Lengoh tengah-tengah tu. Oh, sembah kembang. Dia bagi dia renew semua. 4 tahun. Abang Munet, tu Abang Munet. Ni anak buah Abang Munet ni dia cakap satu macam ni. Tersepon ni. Nampak? Haa, oh, nampak tu duduk usul belum. Mari. Oh. Teh ah. Lengoh. Tak apa bawa ni minyak angin bawa dah ni. Minyak angin tak bawa ni. Bawa. Baik dah kot, stok. Minyak petrol dah. Minyak petrol pun boleh lah.